Bekas setiausaha politik kanan Perdana Menteri Datuk Seri Iskad Samsul Iskandar Muhammad Akin dan Ahli Perniagaan Kontroversi Albert T akan berdepan lima pertuduhan rasuah. Ketua Pesuruhjaya Suranjaya Percikahan Rasuah Malaysia SPRM Tan Sri Azam Baki berkata kedua-dua individu berkenaan akan didakwa atas empat pertuduhan di Mahkamah Session Kuala Lumpur esok. Masing-masing akan menghadapi satu pertuduhan di Mahkamah Session Shah Alam Jumaat ini. Datuk Syed Iskandar akan dituduh di bawah Seksyen 17 dalam kurungan Subseksyen A Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah 2009 iaitu menerima suapan. Yang kedua, Mr. Alberti dituduh kerana memberi suapan di bawah Seksyen 17 Subseksyen B Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah 2009 tambah beliau, seramai 32 individu dipanggil untuk memberikan keterangan termasuk wanita dalam klip video tular Sofia Rini Buyong yang akan menjadi saksi pendawaan. Sabtu lalu, Datuk Syamsul Iskandar dan Albert T. direman enam hari bagi membantu siasatan berhubung dawaan rasuah. Manakala Sofia Rini yang ditahan ketika hadir di Ibu Pejabat SPRM kami selalu direman empat hari sebelum dibebaskan Isnin lalu. Menurut laporan, T sebelum ini mendakwa memberi rasuah kepada Datuk Seri Syamsul Iskandar sebagai dorongan untuk mendapatkan semula wang yang diberikan kepada beberapa adun di Sabah. Datuk Seri Syamsul Iskandar menafikan tomahan itu dan membuat laporan polis terhadap T. Dalam pada itu Tan Sri Azam menafikan dakwaan salah laku oleh pegawai operasi ketika serbuan di rumah T Jumaat lalu. Katanya SPRM telah menyerahkan segala bukti serbuan itu kepada polis termasuk rakaman video daripada kamera badan pegawai terlibat. Tegas beliau rakaman kamera litar tertutup CCTV kediaman terbabit juga diambil SPRM dan laporan polis dibuat saya serahkan kepada pihak polis untuk menjalankan siasatan dan pihak kami terbuka dalam hal ini. Kita telah menyerahkan segala bukti-bukti rekaman dan sebagainya kepada pihak polis. Jelasnya dalam tindakan SPRM menguatkuasakan undang-undang, pihaknya boleh mengambil apa jua bahan bukti yang difikirkan perlu dan patut untuk membantu siasatan. Pihaknya turut menafikan dakwaan kononnya pegawai operasi mengacukan pistol ke kepala T ketika tangkapan dibuat Jumaat lalu. Pegawai yang terlibat juga katanya telah dipanggil bagi membantu siasatan. Dalam sidang media sama, Tan Sri Azam berkata, dakwaan pihaknya melanggar Seksyen 46 Akta SPRM 2009 dalam menjalankan siasatan terhadap Peguam Mahajot Singh yang mewakili Teh adalah tidak berasas. Siasatan dibuka terhadap Peguam Terbabit selepas keengganannya bekerjasama dengan SPRM. Isnin lalu, Mahajot dipanggil SPRM selepas menerima notis yang mengarahkannya hadir di Ibu Pejabat SPRM. Sejarah tercatat hari ini apabila Dewan Rakyat meluluskan Rang Undang-Undang Anti-Buli 2025. Ia inisiatif perundangan komprehensif ke arah mewujudkan persekitaran pendidikan selamat dan bebas budaya buli. RUU itu antara lain memperkenal mekanisme menerima aduan, mencegah dan menguruskan insiden buli. Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi Datuk Sri Azalina Osman Said berkata, melalui RUU itu tribunal antibuli ditubuhkan bagi menetapkan perintah termasuk membayar perbelanjaan rawatan di tanggung mangsa buli selain pampasan. Di hospital, mungkin nak jumpa seorang spesialis ataupun apa pun dilihat sebagai munasabah. Tetapi tidak terikat kepada E yang boleh juga dibuat sebagai tambahan yang mana dia mengatakan bahawa Responden kanak-kanak ibu bapa bapa ataupun penjaga untuk membayar apa-apa pampasan atau ganti rugi tidak melebihi RM250,000 bagi apa-apa kerugian atau kerosakan tetapi tidak termasuk perbelanjaan yang disebut tadi yang disebut dilihat sebagai bayaran balik pada mangsa. Menurut beliau, aduan boleh dibawa ke tribunal dalam beberapa keadaan seperti berlaku dalam kawasan seliaan institusi pendidikan atau di luar dengan syarat mangsa kanak-kanak. Tribunal juga boleh mengendalikan kes kanak-kanak tidak bersekolah. Buat permulaan, RUU itu terpakai kepada golongan 18 tahun ke bawah sebelum kajian perluasan kepada 18 tahun ke atas dibuat tahun depan. Sementara itu, Datuk Sri Azalina berkata, secara purata 14,000 kes buli dilapor setiap tahun di sekolah sejak 2019. Data polis untuk dua bulan dari Ogos hingga Oktober tahun ini pula merekodkan 160 kes dengan 78% mangsa berumur 6 hingga 17 tahun. Data Kementerian Kesihatan tahun 2022 menunjukkan 18.6% remaja 13 hingga 17 tahun pernah menjadi mangsa buli dan berisiko 3 kali ganda mengalami kemurungan atau kecenderungan mencederakan diri. Statistik amat membimbangkan itu membawa kepada keperluan akta khusus untuk menangani gejala buli termasuk dalam kalangan pelajar. Wartawan Derina Syih Faisal menyingkap tafsiran gejala itu di bawah RUU Anti-Buli 2025 dan beberapa kes yang mencetuskan kesedaran nasional. Buli cyber membabitkan mesej peribadi serta penyebaran maklumat palsu melalui media sosial untuk memalukan dan menjatuhkan maruah mangsa. Buli fizikal pula melibatkan perbuatan memukul, menolak serta mengugut seseorang hingga menyebarkan kecederaan dan trauma emosi. Kes kematian pepengaruh media sosial A. E. Rajaswari atau dikenali Isha pada Julai tahun lalu menjadi pencetus perbincangan kepeluan undang-undang Huli saibah mendiang meninggal dunia 5 Julai 2024 sehari selepas membuat laporan polis mengenai ugutan dan gangguan dalam talian diterimanya. Kes kematian Zara Karina Mahadir 13 tahun di Papar Sabah Julai tahun ini juga dikaitkan kepada gejala buli. Prosedur inquest masih berlangsung namun Ogos lalu lima rakan sekolah al didakwa atas pertuduhan menggunakan perkataan mencela terhadapnya. Selain buli cyber, banyak kes buli secara fizikal dilaporkan. Antaranya pelajar tingkatan 2 MRSM Besut dibuli enam pelajar senior pertengahan tahun ini. Juga tular kes Izul Islam Azwan Isaidi 10 tahun yang juga pesakit kanser cedera parah dipukul murid tahun 6 Februari lalu di Johor. Justru anti Antibuli 2025 dilihat respon komprehensif bagi menangani gejala sosial dan jenayah yang semakin serius. Dalam pada itu, ibu bapa yang ditemui berkata, RUU anti-buli dapat menjamin keselamatan anak ketika di luar pemantauan mereka. Satu langkah yang baiklah kan sebab bila Atta macam ni diluluskan, dia bukan sekadar melindungi anak kita, anak orang lain pun sama. Rasa lebih selamat anak-anak pergi sekolah dengan ada Atta yang baru ni lah. Sebelum ni, rasa takut-takut juga nak hantar anak ke sekolah sebab kita kita bekerja. Datuk Seri Anwar Ibrahim akan memutuskan kelak senarai Menteri dan Timbalan Menteri Kerajaan Madani selepas melalui proses pertimbangan cermat lagi berhemah. Dalam kenyataan berasingan, Pejabat Perdana Menteri turut mengumumkan pelantikan bekas Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri MITI Datuk Seri Tengku Zafrul Abdul Aziz sebagai pengurusi Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia Maida. Selain itu, tiga Menteri Kabinet mengangkat sumpah sebagai Ahli Dewan Negara bagi penggal kedua untuk meneruskan khidmat dalam kerajaan. Tiga menteri terbabit adalah Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail, Menteri Pengajian Tinggi Datuk Seri Zamri Abdul Kadir dan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datuk Muhammad Naim Mokhtar. Upacara mengangkat sumpah berlangsung di hadapan Yang di-Pertua Dewan Negara, Datuk Awang Bami Awang Ali Basah. Menurut Perdana Menteri, pelantikan semula itu yang berkuat kuasa hari ini membolehkan tiga menteri berkenaan meneruskan tugasan mustahak demi kesinambungan dasar, tata kelola dan agenda reformasi negara. Semalam Menteri Kerja Raya, Datuk Sri Alexander Nantalingi diberi tanggungjawab menjalankan tugas dan fungsi Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi. Tiga lagi kekosongan dalam Kabinet adalah bagi MITI, Kementerian Ekonomi serta Kementerian Sumber Asli dan Kelestarian Alam. Sementara itu, pelantikan Datuk Seri Tengku Zafrul sebagai pengerusi MAIDA berkuat kuasa hari ini dan bagi tempoh dua tahun. Kenyataan pejabat Perdana Menteri menyebut, mantan Menteri MITI itu akan turut diberi beberapa tanggungjawab tambahan yang akan diumumkan kemudian. Datuk Seri Tengku Zafrul mengakhiri tugasnya sebagai anggota Kabinet semalam selepas menamatkan khidmat sebagai senator untuk tempoh maksimum dua penggal.